Didik TV KPM. Bersama sekali lagi dalam Sukses SPM 2022. Hari ini kita belajar tentang asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Untuk topik kita, perkembangan awal matematik dan pemikiran logik kanak-kanak. Bersama dengan kita, Cikgu Idah binti Mahat. Cikgu, untuk segmen kali ini, saya pun tak sabar nak belajar ni, Cikgu. Okay. Persilakan. Okay, terima kasih, Syafika. Baik, murid-murid, seterusnya kita masuk pula ke teknik menjawab soalan. Okay, kalau kamu dah lupa, kertas asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak ni terbahagi kepada dua bahagian, iaitu soalan bahagian A dan juga soalan bahagian B. Untuk soalan bahagian A ini, terdiri daripada 15 soalan, objektif pelbagai bentuk dan kamu wajib menjawab kesemua soalan tanpa ada tertinggal satu pun. Okey, jom kita jawab kepelbagaian soalan di bahagian A ini bersama-sama. Baik, kita tengok kepada soalan yang pertama. Berikut adalah penerangan maksud awal matematik dan pemikiran logik. A. Pemahaman tentang bentuk, kuantiti, ruang, dimensi atau kedudukan, corak, masa, awal nombor, perwakilan nombor dan operasi nombor. Manakala B pula ialah proses berfikir yang berasaskan penakulan, iaitu memberi sebab atau alasan kepada sesuatu perkara atau memikirkan kesan atau akibat sesuatu perkara. Baik, murid-murid, tugas kamu ialah untuk memadankan penerangan di atas dengan maksud yang betul dengan menulis A atau B dalam ruang jawapan. Jadi, siapa nak tolong cikgu ya? Ha, siapa nak tolong? Boleh angkat tangan? Okey, okay. Lisa. Okey. Pemikiran logik B, awal matematik A. Okey, terima kasih Lisa. Baik, kalau kamu tonton dalam pecutan SPM, cikgu ada bagi tips untuk kamu cara menjawab soalan penerangan maksud ataupun definisi. Kamu kena tengok bila bercakap tentang penerangan maksud ataupun definisi, ayat ni semua panjang-panjang. Ditambah pula dengan cabaran, setiap modul perkembangan kanak-kanak semuanya ada definisinya sendiri, semuanya ada penerangan maksudnya yang tersendiri. Jadi tugas kamu, kamu perlu membina kata kunci kamu sendiri. Okey, kalau kat sini Lisa kata pemikiran logik jawapan dia ialah B. Okey, kalau tanya cikgu, cikgu akan bina kata kunci berdasarkan ayat proses berfikir yang berasaskan penakulan. Jadi apabila di masa akan datang, cikgu nampak sahaja ayat proses berfikir yang berasaskan penakulan, cikgu sudah tahu itu ialah definisi bagi pemikiran logik. Okey, bagaimana pula dengan awal matematik? Kalau awal matematik pula, cikgu akan buat kata kunci daripada perkataan nombor. Bila cikgu nampak awal nombor, perwakilan nombor dan operasi nombor, jadi cikgu sudah tahu itu ialah definisi ataupun maksud awal bagi awal matematik. Awal matematik, okey? Baik, seterusnya kita pergi kepada soalan yang kedua. Okey, tandakan raib bagi faktor perkembangan awal matematik dan pemikiran logik kanak-kanak yang betul dan tandakan salah yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, untuk soalan ini siapa nak tolong jawab? Siapa nak jawab? Okey, okay, Ira. Okay, silakan. Okey, terima kasih Ira. Jawapan dia persekitaran, asuhan keluarga, permainan dan peraturan. Okey, baik. Kenapa Ira tak pilih fisiologi dan juga kecacatan? Okey, kenapa? Ya, sebab fisiologi dan kecacatan ini tidak termasuk dalam faktor bagi perkembangan awal matematik dan juga pemikiran logik. Baik, untuk faktor-faktor ini sama juga dengan memahami maksud dan juga definisi, di mana setiap modul perkembangan awal kanak-kanak itu ada faktor-faktornya yang tersendiri, yang mana menuntut kamu untuk membaca dengan lebih lagi dan juga membuat nota sendiri agar kamu dapat membezakan setiap faktor untuk setiap modul perkembangan tersebut. Baik, soal seterusnya kita pergi kepada soalan yang ketiga. Baik, berikut adalah aktiviti awal matematik dan juga pemikiran logik. Baik, kalau kamu tengok, A untuk mengasingkan, B untuk memadan, C ialah jawapan untuk menggunakan permainan interaktif. Okey, baik. Tugas kamu ialah kamu perlu memadankan aktiviti tersebut dengan jenis penyertaan yang betul dengan menulis A, B atau C pada ruang jawapan. Okey, untuk yang ni siapa nak tolong jawab?
Okey, Alisha, okey, dipersilakan. Memberi berapa pasang objek pada kanak-kanak untuk dipasangkan? B, memadam. Mengguna pelbagai bentuk mana berwarna dan mana pelbagai saiz? A, mengasingkan. Memaparkan video dan solusi kepada sesuatu permasalahan. C, menggunakan permainan interaktif. Okey, baik. Terima kasih, Alisha. Pandai semua hari ini jawab. Okey, baik. Kalau macam yang cikgu pernah bagi tahu dalam pecutan SPM, baiknya soalan apa ni sebenarnya? Okey, sebab setiap pilihan jawapan itu sebenarnya dah ada clue dah kat situ. Okey, clue untuk kamu memberikan jawapan yang betul. Okey, contohnya kat sini, okey, Alisha kata jawapan yang pertama ini ialah memadan. Okey, kamu nampak tak clue kat sini? Dia dah cakap dah beberapa pasang objek untuk dipasangkan. Okey, dah apabila perkataan pasang-pasang ni mestilah sinonim dengan perkataan memadan, betul tak? Mm-hmm. Jadi memang dah ada clue dah kat situ. Jadi kamu perlu berfikir sikit sahaja, eh. Baik, kalau kita tengok yang nombor dua pula, Alisha kata jawapan dia ialah mengasingkan. Betul tak ada clue ke, ada clue atau tidak di situ? Ada cluenya kat situ. Kamu tengok clue dia ialah pelbagai bentuk, pelbagai saiz. Okey, macam cikgu terangkan tadi, kalau mengasingkan ada pelbagai bentuk, ada pelbagai saiz, ada pelbagai warna. Jadi cluenya dah diberikan pun di situ untuk mengasingkan. Jadi kalau C ni dah terang-terang dia kata video, okey, mestilah untuk permainan interaktif. Okey, baik. Kita pergi pula kepada soalan yang keempat. Baik, berikut merupakan pelaksanaan aktiviti awal matematik yang tidak mengikut urutan, eh. Okey, tidak beri dah. Namun dia tidak mengikut urutan. Jadi saya rasa macam saya nak minta tolong kepada Alia. Alia, boleh tak susun balik aktiviti itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E pada ruang jawapan. Okey, persilakan Alia. Langkah satu ialah B, memastikan ruang aktiviti yang sesuai. Langkah dua ialah C, memastikan kanak-kanak memberi perhatian semasa pengajaran. Langkah tiga ialah E, melaksanakan aktiviti mengikut perancangan. Langkah empat ialah A, melakukan penilaian yang bersesuaian dengan aktiviti. Dan akhir sekali, langkah lima ialah D, memastikan kawasan aktiviti dikemas secara bersama-sama. Okey, terima kasih Alia. Satu jawapan yang sangat betul, okey, padat dan juga padu. Okey, kita pergi kepada soalan yang kelima. Okey, berikut adalah aktiviti pemikiran logik mengikut umur bayi dan kanak-kanak. Okey, A, 6 hingga 12 bulan, B, 1 hingga 2 tahun, C, 2 hingga 3 tahun, D, 3 hingga 4 tahun. Dan tugas kamu sekali lagi ialah untuk memadankan umur bayi dan kanak-kanak tersebut dengan aktiviti yang betul dengan menulis A, B, C dan D dalam ruang jawapan. Okey, yang ini soalan ni siapa nak jawab ya? Saya, cikgu. Okey, Lisa. Okey. Aktiviti campurkan warna C, 2 hingga 3 tahun. Aktiviti menggunakan kad imbasan B, 1 hingga 2 tahun. Aktiviti bermain alat pancing magnet D, hingga 4 tahun. Aktiviti bermain air A, 6 hingga 12 bulan. Okey, terima kasih Alisha. Terima kasih Alisa. Baik, untuk menjawab soalan ni, okey, apa yang dapat cikgu nyatakan di sini bahawa semakin meningkat umur kanak-kanak itu, semakin susah aktiviti yang akan dilaksanakan. Okey, kalau kamu tengoklah antara aktiviti banyak-banyak kat sini yang paling senang apa? Mestilah bermain air kan, tak payah buat apa-apa, kecepek-kecepek je kan. Itu sebab jawapan dia A, 6 hingga 12 bulan. Okey, aktiviti apa yang paling susah kat sini? Mestilah aktiviti bermain alat pancing magnet kan. Bukan sahaja kanak-kanak, kita pun orang dewasa kalau aktiviti yang tangkap ikan, yang ikan pusing itu pun kita pun susah nak buat. Okey, begitu juga dengan kanak-kanak. Itu sebab jawapan dia D, 3 hingga 4 tahun. Ingat ya, semakin meningkat umur kanak-kanak itu, semakin susah aktiviti yang perlu dilaksanakan. Okey, kita tengok soalan terakhir kita pada hari ini. Berikut adalah penyertaan aktiviti pemikiran logik. Okey, diberikan kamu penyertaan. Okey, tugas kamu ialah kamu diminta menulis aktiviti itu dalam bentuk sebelum, semasa dan selepas pada ruang jawapan. Okey, yang ni siapa nak bantu cikgu?
Okey, Ira. Okey, Ira. Sebelum macam mana, Ira? Sebelum memastikan ruang aktiviti yang sesuai, memilih bahan yang sesuai untuk aktiviti yang akan dijalankan. Baik. Semasa melaksanakan aktiviti mengikut perancangan, menggalakkan kanak-kanak memberi perhatian semasa pengajaran. Okay. Selepas memberikan pujian kepada kanak-kanak, mengemas dan memastikan ruang aktiviti. Okey, terima kasih Ira. Sangat bagus ya jawapan dia. Okey, macam mana nak jawab soalan ni? Macam cikgu pernah bagi tahu, banyak kali cikgu bagi tahu, kamu mesti biasakan menggunakan kata kerja. Kenapa? Sebab dekat kata kerja itu sendiri sudah membantu kamu untuk memberikan jawapan. Contohnya kat sini, sebelum. Okey, kamu tengok kata kerja dia, nak memastikan. Pastikan, baru nak pastikan, baru nak pilih bahan. Jadi semestinya ianya sesuai diletakkan di bahagian sebelum. Okey, begitu juga dengan selepas. Okey, kalau kamu tengok kata kerja di bahagian selepas, dia lebih kepada memberikan pujian, memberikan motivasi, mengemas, membersihkan dan juga memberikan aktiviti susulan. Okey, biasakan guna kata kerja. Kenapa? Sebab kata kerja itu boleh membantu kamu untuk memberikan jawapan yang tepat. Okey. Baik, itu dia tips dan teknik untuk menjawab soalan bahagian A daripada Cikgu Ida kita. Jadi banyak lagi kita nak belajar, tapi sebelum tu kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Sukses SPM 2022. Didik TV KPM.